Okay, so I'm all ready. Get set and tekan. Go. Tekan atas, naik atas. Ni tak ada apa-apa. Nothing. This one, pusing. Naik atas. Yeah, the stuff there. Dia cakap atas. Satu cakap atas. Naik atas sekali. Cantik bro. Oh, kipas, nampak tak kipas? Saya nak naik atas. Tu sampai daun-daun pun boleh sentuh. Sampai daun-daun. Oh, pusing jap. Dai. Tak boleh. Mak jaga pun baik anak. Tinggi wey. Nampak tak Sunway Hotel? Benda ni je jap. Kita orang apa? Bye. Sorry guys, saya baru tukar phone. Now saya baru tahu macam mana nak guna phone saya. So saya tengok sign solution dia, pelik sikit. Nak gambar situ, okay. Oh, dah tutup lah. Cepat. Bye. Siapa nama dia ni? Pinky Bluebee. Tu dia. Okay, bye. Dah tutup dah, tengok. Tutup. Bye. Siapa nama dia? Bye semua. Bye. So, siapa nak subscribe lagi di channel, subscribe. Dan buka notifikasi. Kita jumpa lagi di lain episode live.